Pihak pendakwaan telah menutup kesnya terhadap Najib Razak dan Arul Kanda Kandasemi berhubung dakwaan memindah laporan audit terhadap Syarikat Pelaburan Negara 1MDB. Timbalan Ketua Pendakwa Raya Gopal Sri Ram memaklumkan kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahwa pihak pendakwaan telah menutup kes mereka terhadap bekas Perdana Menteri dan bekas CEO 1MDB itu. Pihak pendakwaan petang tadi menutup kesnya selepas memanggil 16 saksi untuk memberi keterangan termasuk saksi utama Arul Kanda. Sebelum ini pihak pendakwaan dibenarkan memanggil Arul Kanda untuk memberi keterangan terhadap bekas Menteri Keuangan Najib. Hakim Muhammad Zaini Mazlan akan memutuskan pada akhir kes pendakwaan sama ada memerintahkan Najib membela diri atau tidak. Hakim perbicaraan itu juga akan memutuskan jika tertuduh bersama Arul Kanda akan dibebaskan sepenuhnya atau diberikan pelepasan tanpa pembebasan. Muhammad Zaini akan memutuskan apa yang akan berlaku kepada Arul Kanda selepas mahkamah mempertimbangkan keterangannya. Semasa prosiding mahkamah terbuka hari ini, Zaini menetapkan 7 dan 14 Oktober depan untuk pihak-pihak memfailkan hujan bertulis dan mereka perlu datang ke mahkamah untuk penjelasan lisan pada 28 Oktober.